Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Okay, untuk kali ni, Apis nak share dengan korang macam mana Apis apply Tretinoin dekat my skin. So basically, macam yang korang tahu, Tretinoin is vitamin A. So, ni adalah dalam bentuk cream vitamin A untuk korang apply dekat korang punya skin. Biasanya, ini adalah membantu untuk kurangkan korang punya aging dekat korang punya skin. Dia akan membantu untuk kurangkan korang punya line, kedutan dekat korang punya face. So, that's why I nak ajar korang macam mana I apply this Tretinoin into my face. Sebab basically banyak je orang share macam mana pakai Tretinoin. Cuma this is my version and mungkin ramai yang tak tahu mengenai sandwich method yang korang kena layer moisturizer, lepas tu Tretinoin and then korang kena layer lagi dengan moisturizer. This video I'm going to teach you how I apply this Tretinoin, so korang boleh apply sendiri and korang kena belajar macam mana nak layer dekat korang punya skin. Cuma dulu masa first Apis pakai Tretinoin ni, dia sangat-sangat harsh. Masa tu Apis pakai 3 hari straight. Apis pakai directly untuk 3 hari tu and after 3 hari tu my skin dekat, especially dekat area sini, dia macam ada patchy yang sangat-sangat kering, dia sangat drying. And bila korang apply korang punya sunscreen, lepas tu dia akan nampak macam tompok-tompok putih and kering. Faham tak? Dia macam sisik ikan yang kering dekat korang punya skin. So dia akan kembali kepada normal untuk masa 3 hari untuk hilang that patchy, like macam ikan punya sisik yang kering tu. So that's why korang kena study untuk elak masalah macam tu ada dekat korang punya skin. Faham tak? Sebab kalau korang tak study, korang akan berulang-ulang dapat benda yang sama and then bila skin korang still macam patchy yang macam terlalu kering tu, dia akan menyebabkan skin korang breakout. I hope this video boleh tolong korang sikit-sikit macam mana korang layer this Tretinoin. Ini adalah cream Tretinoin 0.05%. Untuk korang apply, ini adalah sangat rendah untuk korang apply dekat korang punya skin. And then Apis guna this moisturizer daripada Ionic. Ini adalah Beta Glucan Ionic Moisturizer. Satu moisturizer ni harga dia RM99 and it's quite pricey. Tapi kalau korang ada another option untuk korang pakai moisturizer, korang boleh pakai this. So kalau korang nak cari option moisturizer yang lebih murah, korang boleh pakai this Snail Mucin daripada COSRX. Harga dia taklah terlampau mahal, dalam RM50 something and still range yang sangat murah. Berbeza dengan yang ni, yang ni RM99. Kalau korang nak budget dalam korang punya skincare, korang boleh choose this untuk korang double sandwich layer dengan korang punya skin. Sebab ni sangat affordable and sangat murah bagi siapa-siapa yang nak start skincare and nak ada skin routine yang baru. Faham tak? And depends lah dengan cara korang masing-masing. Cuma I just recommended dengan korang moisturizer yang murah. Tapi untuk video ni Apis nak fokus pakai this Ionic Ionic moisturizer dengan Tretinoin only. Okay, ini adalah texture moisturizer ni. Korang kena apply moisturizer ni basically macam ni je, just a thin layer only. Korang tak perlu layer tebal-tebal dekat korang punya skin. Korang just letak a thin layer dekat korang punya skin and make sure dia tak terlampau tebal. Korang just kena apply thin layer dekat korang punya skin, tak perlu tebal pun sebab jelah kita guna method sandwich. Sebab lepas ni kita akan apply lagi moisturizer dekat skin after kita apply Tretinoin tu. Kita just pakai sikit je. Sikit. Okay, bila korang dah apply moisturizer ni dekat korang punya skin, korang kena biarkan dalam masa 1 minit ataupun 2 minit untuk moisturizer ni seal korang punya skin and then dia boleh absorb everything ingredient, active ingredient yang baik tu into your skin. So korang kena tunggu 2 minit. Right now my skin tengah breakout, so korang just ignore my acne dekat sini. Sambil kita tunggu moisturizer kita absorb, kita minum vitamin C first. So kita boleh apply Tretinoin after this. Okay, okay, after 2 minit baru korang apply Tretinoin. Tapi better korang pilih 1 minit, so korang just perlu tunggu 60 second only. So untuk bila korang nak apply this Tretinoin, korang just perlu ambil this cream pea size amount. Korang tak perlu banyak sangat, korang just pakai sikit je macam ni. Korang just sikit ni je. Okay, sikit macam ni je dekat korang punya tangan. Tak perlu banyak pun korang pakai Tretinoin. Kalau korang pakai banyak,
esok hari ataupun dua hari akan datang, korang punya skin akan nampak macam patchy, macam kering and very dry, faham tak? So that's why korang kena pakai sikit je, tak perlu pakai banyak. So korang kena apply lah rata dekat korang punya skin. Our focus area is dekat sini dan dekat sini, sebab biasanya korang punya aging akan nampak dekat dahi dan juga dekat smile line macam ni. Okay, after korang habis apply 39 tadi, make sure korang sapu dia rata tau. Jangan sapu dia tak rata, sebab kalau korang tak sapu 39 ni dengan rata, ada bahagian nanti dia akan nampak macam patchy and sangat drying. So that's why korang kena sapu dengan rata. Okay, so lastly kita akan pakai this moisturizer untuk layer ketiga. Ini adalah cara sandwich method yang biasa kita dengar dekat TikTok ataupun YouTube, cuma mungkin ada certain orang tak explain mendalam mengenai this method. Dia just cuma explain a little bit tentang this. So that's why Apis nak ajak korang macam mana kita nak layer our skin dengan sandwich method layer. Okay, ini adalah layer ketiga. Kita akan apply kita punya Eye Unit Moisturizer lagi. Tada! Ini, Chatino ni korang tak perlu tunggu pun berapa minit bila korang nak apply. Cuma moisturizer tadi, sebab kita nak make sure layer paling bawah tu seal moisturizer dengan betul. Baru kita letak 39, sebab 39 ni dia sangat harsh. So bila dia sangat harsh, korang perlu ada layer yang paling bawah tu untuk cover korang punya skin. Seal yang paling bawah untuk sandwich method layer ni, korang kena seal moisturizer tu and korang kena tunggu dalam 1 minit untuk dia betul-betul absorb dekat korang punya skin. Lepas tu baru korang apply 39 and then baru korang apply lagi moisturizer. I hope this membantu lah macam mana korang nak apply 39 and make sure every 39 yang korang pakai tu rata dekat korang punya skin. Kalau tak rata, korang tunggu je lah beberapa hari, lepas tu korang punya skin akan nampak macam shock, faham tak? Dia akan nampak kering gila and korang masa tu belum, dan masa tu lah korang baru menggelapah bila korang pakai sunscreen. Korang akan nampak dia macam ada peci-peci kelabu yang putih-putih tu, macam white cast tu, dia akan timbul-timbul. So that's why korang kena apply korang punya 39 dengan betul. Okay, basically 39 ni korang tak boleh pakai directly untuk 3 hari. So Apis nak recommend dengan korang dalam seminggu tu korang just pakai 2 ataupun 3 kali. Tapi untuk setiap penggunaan tu korang kena skip untuk 2 ataupun 3 hari. Macam tu lah. So that's mean better korang pakai 39 ni dalam seminggu 2 kali. Korang tak perlu pakai setiap hari. Kalau korang pakai setiap hari, korang boleh, kalau betul lah korang nak pakai setiap hari, lepas tu korang tengok sendiri macam mana korang punya skin. Lepas tu dia memang nampak sangat kering, and even korang pakai kosmetik, foundation ataupun sunscreen yang jenis physical sunscreen tu, tumpuk-tumpuk putih akan nampak area skin korang yang biasanya kering tu. Okay, macam Apis kan ada combination skin. Biasanya kalau Apis combination skin, bahagian ni Apis sangat kering dan bahagian ni sangat kering. Cuma bahagian T-zone Apis dia macam oily sikit. Tapi bila Apis pakai straight yang 39 tu untuk beberapa hari dan tak skip beberapa hari untuk penggunaan 39 tu, especially this area, dia akan nampak macam sangat drying and sangat patchy. Dia sangat drying gila, and even I pakai sunscreen yang jenis physical sunscreen tu, dia akan nampak macam layer yang tak boleh korang combine, faham tak? Korang tak boleh combine dia akan nampak macam sangat putih-putih yang bercepat-cepat dekat korang punya skin. I hope video ni korang boleh belajar sikit macam mana nak apply 39. Make sure kalau korang nak apply 39, korang kena study banyak dulu tentang every skincare yang korang kena apply. Even lepas skincare korang tengah rosak pun, korang kena tahu macam mana nak healing balik lepas korang pakai 39. Sebab macam Apis dulu, skin Apis kan rosak sekejap pakai 39, tapi I know how to healing my skin untuk berapa hari skip pakai 39. So korang kena learn benda tu. Thank you for watching. I hope video macam mana nak
nak apply. I hope this video macam mana nak apply 39 boleh bantu korang apply 39 dengan cara yang betul. And yeah, korang kena alert betul-betul mengenai penjagaan 39 bila korang pakai dia, sebab sometimes korang tak alert and korang guna moisturizer yang sangat-sangat mengeringkan kulit. Faham tak? Korang kena study a lot lah. So if you have anything to ask me, korang boleh comment dekat comment section below dekat my video and giving me a thumbs up. Korang like video ni and thank you for watching me. Jangan lupa pakai your sunscreen and subscribe to my YouTube channel. Okay, bye guys.